Ya? Hukum rombak dapur, adakah daripada syarak ataupun daripada adat? Oh, rombak dapur ni dua. Yang pertama, dapur kita rosak dah, kita rombak buat hak baru. Hak tu panggil tukang lah. Eh? Hak kedua ni hak mengaruh. Ini kalau beranak, tak boleh jirik tanah, tak boleh tubik luar. Kena habis 40 hari, patu pak majlis rombak dapur. Mandi dengan lima, mandi dengan apa. Hak ni mengaruh belakang. Tidak ada patah larang begitu. Islam pantangkan orang perempuan yang dalam nifas, tak boleh semayang, tak boleh jimak, tak boleh pegang Quran, tak boleh baca Quran. Sapa habis kering darah. Soalan seterusnya, menyusu lebih daripada 2 tahun, harus atau haram? Ni pula banyak juga ni orang duk tanya sangat. Ada orang kata haram ngopek anak lebih pada 2 tahun. Jawabnya salah. Tidak haram. Walaupun tegak tandang dah pun kalau nak nyusu tak ada masalah. Nah, tanya kita tuang punya susu tak ada masalah. Nah, jadi ramai salah faham. Yang khabar dalam Quran, adat-adat menyusu biasa 2 tahun. Bukan wajib bertikak 2 tahun. Kemudian soalan daripada pimpinan muslimah, apakah hukum selama